Istiadat pelantikan dan mengangkat sumpah jawatan Menteri Besar Perak ke-13 akan berlangsung pada pukul 3 petang esok di Istana Iskandariah, Kuala Kangsar. Setiausaha Kerajaan Negeri, Dato' Ahmad Suwaidi Abdul Rahim memaklumkan perkara itu menerusi satu kenyataan dikeluarkan malam ini. Jelas beliau, perkara itu mendapat perkenaan Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizuddin Shah. Selasa lalu, Sultan Nazrin berkenan menerima peletakan jawatan Dato' Sri Ahmad Faizal Azumu sebagai Menteri Besar Perak ke-12 selepas Pakatan Harapan PH tidak lagi mempunyai majoriti mudah untuk memimpin Kerajaan Negeri Perak. Ia susulan keputusan Parti Bersatu Perak keluar PH dan bergabung dengan UMNO serta PAS di bawah Perikatan Nasional.